Jutaan terima kasih kepada Ministry of Tourism, Republic of Indonesia. Salam personal Indonesia, wonderful Indonesia. Alright, kita dah nak balik. Kita baru dia check out. Ada apa ni? Wow, ada hadiah untuk semua orang. Huyo. Itu apa tu? Azrul, this is from us to you. Hope you enjoy our small gift, same as you enjoy. Mari nama kita. Wow. Hey girls. Hi. Hi. Kita buat apa ni? Kita mau balik. Fort bar. So, apa pandangan korang tentang trip ni? Best gila. Kita mau ke roti ganda. Roti yang paling legend di Siantar. Mau satu? Terima kasih, Nindi. Dua macam kopi rasa lah. Jom. Dia punya kayu pada segila. Lembut, rotinya lembut. Yang macam baik lah. Kalau korang datang ke Jakarta, wajib cuba roti ganda. Wajib datang ini. Oh. Mirul nak belanja aiskrim. Thank you. Aku dah macam budak-budak ni. Yeay. Mahal sangat lah. Pak, itu gula. Gula merah. Ada lagi tak tempat boleh cuba? Baik, dah aktif bang. Malaysia ni lagi aktif. Belajar ni, mana? Jadi, burung goreng. Izzatie. Nindi. Ayo. Iya, sudah mau pulang. Part of the journey is the end. Oh. Kal.